Syahmi. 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 Sinilah. Abah kat atas ni. Eh, tinggi, tinggi, tinggi. Naik. Ah, panjat. Panjat. Ya. Jom balik. Turun, turun sini, sini. Jom. Jom balik pergi kat mama. Jangan pergi kat mama. Pergi kat mama. Jom. Turun, turun sini. Nak turun sini. Masuk dalam tu. Masuk situ. Masuk sini. Ni. Masuk ah. Sini. Mama sini. Sini. Tak boleh lah. Sini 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 sini. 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 Di sini. Hmm. Lah jom pergi kat mama. Sini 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 sini.